وتتعلم وتعلم وتذكر وتذكر ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحسنة تمسك بكتاب الله وسنة رسوله ابتغاء وجه ربه وصوته إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسولنا محمد عبد الله عليه وسلم وصلى الله على محمد الله بنبيه محمد الحداد وإلى سيدنا وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن عمر هذا المسجد سابقا ولحقا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يغشاهم برحمة والمغفرة ويسلم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, hadirin, muslimat, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita teruskan pengajian atau perkongsian kitab petunjuk tarekat ke jalan akhirat. Yang mana kita dah sampai pada muka surat 115 mengenai tentang puasa. Sebelum ini sudah kita kongsikan tentang puasa Ramadan dan telah berlalu. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini atau tahun yang Ramadan yang telah kita laksanakan puasa di dalamnya diterima oleh Allah SWT segala amal ibadah kita, insyaAllah. Kemudian kita akan masuk pada bab tentang puasa-puasa sunnah. Puasa-puasa sunnah. Puasa sunnah ini terbahagi menjadi 3 bahagian. Ada yang puasa sunnah berulang setiap tahunnya. Ada puasa sunnah yang kedua berulang setiap bulannya. Dan juga ada puasa sunnah yang berulang mingguan. Jadi ada tahunan, ada bulanan, dan ada mingguan. Hikmah daripada puasa itu sendiri, kenapa seakan-akan setiap minggu kita berpuasa, setiap bulan ada puasa. Puasa sunnah. Adapun puasa wajib, kita hanya ada puasa wajib tahunan sahaja, yakni puasa bulan Ramadan. Kenapa Allah SWT mensyariatkan melalui baginda Nabi Muhammad SAW puasa mingguan atau bulanan atau tahunan? Dikarenakan ibadah puasa ini yang pertama adalah ibadah yang agak susah atau sulit untuk dimasuki riya. Orang nak riya dengan ibadah selain puasa itu senang. Solat nak riya senang. Sebab kenapa? Solat ada gerakan, ada harokat, ada bentuk sendiri, ada berdiri, ada rukuk. Orang ni tengah solat. So ketika orang mendengar, orang solat tadi mendengar, oh dia tengah solat, confirm lagi dia. Solat diperbagus, ya. Riyaknya itu senang kalau solat. Sama dengan sedekah. Sedekah juga nampak pemberian. Kalau bukan sedekah sir, mengeluarkan duit. Dan juga haji. Semua ibadah ni boleh dimasuki riya, tapi yang paling susah adalah puasa. Dengan syarat dia tak cakap lah saya tengah puasa ni. Tak ada orang tanya, tak ada apa, saya tengah puasa. Saya tengah puasa, padahal tipu ya, dia tak puasa pun. Istilahnya kalau dia tak cakap, kemudian dia tidak melemahkan dirinya. Ada memang tak cakap, tapi masih muda lagi sebab dia puasa, cara jalan dia mengheret, dia riak juga jadi. Tapi jarang orang ini. Kebanyakan puasa ini adalah hanya diketahui oleh dia yang puasa dan oleh
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hikmah kenapa di puasa ini diulang mingguan atau bulanan atau tahunan, itu hikmahnya adalah puasa ini merupakan satu ibadah yang susah dimasuki riya. Dan juga yang kedua, bahwasanya ibadah puasa ini adalah satu-satunya ibadah yang balasan pahalanya tidak diketahui oleh siapapun kecuali oleh Allah. Dalam satu hadis qudsi Allah SWT berfirman, kullu hasanatin bi asyri amsalha ila 700 dhifin. Setiap perbuatan anak Adam atau manusia ini yang beriman akan dikali gandakan 10 kali lipat ganda, sampailah 700 kali lipat ganda. Diketahui, malaikat tu tahu, orang ni sedekah RM1 mungkin dilipat kali gandakan 10, dapat 10, atau 600 atau 700 kali ganda. Diketahui oleh para malaikat. Tapi puasa ini tidak ada yang mengetahui balasannya, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan puasa ini satu harapan bagi orang yang berpuasa nanti, dia akan mendapat syafaat di akhirat. Kan ada dua ibadah dalam satu riwayat, dua ibadah ini akan memberi syafaat kepada orang yang melaksanakan ibadah tersebut. Apa dia? Puasa dan baca Al-Quran. Puasa dan baca Al-Quran. Oleh sebab itu malaikat sendiri tak tahu pahala orang puasa itu berapa ni. Ini termasuk hikmah daripada puasa. Nabi Muhammad SAW setiap bulannya tak lepas daripada puasa. Setiap bulannya paling kurang Nabi puasa 3 hari. 3 hari. Jadi hikmahnya adalah pahala puasa tak sama dengan pahala ibadah yang lain. Dikarenakan ibadah yang lain pahala itu boleh diketahui oleh para malaikat. Tapi ibadah puasa illa shauma wa ana ajzi fa huwa li wa ana ajzi bihi. Kecuali puasa, maka puasa itu untukku dan aku yang akan membalasnya langsung oleh Allah Taala. Jadi semua ibadah untuk Allah, solat untuk Allah, zakat untuk Allah, sedekah untuk Allah, kemudian haji untuk Allah SWT, semuanya akan, tapi pahalanya itu ada limit kali ganda, kecuali puasa. Kecuali puasa tak ada batasan untuk kali ganda daripada balasan nanti yang akan diterima oleh ahli puasa itu. Oleh sebab itu sebagian ulama mengatakan ketika orang mukmin yang masuk hisab, masuk penghitungan nanti di akhirat, kemudian ternyata orang mukmin ini ahli ibadah, sekali dia juga orang yang suka menyakiti orang lain, kan nanti pahalanya akan ditarik, ambil sini, ambil sana, bagi sana, transfer ke sini, banking ke sini, habis dia punya pahala. Dikatakan semua pahala memang akan dihabiskan kepada orang yang pernah dia zalimi, kecuali pahala puasa. Sebab kenapa? Sebab pahala puasa tidak diketahui. Oleh sebab itu ketika orang ini dah habis pahala dia, ada sebagian ulama berpendapat pahala puasa tak boleh diambil oleh orang lain. Itu khusus pemberian Allah kepada orang yang berpuasa itu sendiri. Ketika dah pahala dah habis sebab dia banyak buat zalim, maka Allah memberi kabar gembira, pahala awak ada lagi, saya simpan. Kenapa awak suka puasa di dunia ini pahalanya? Sampai orang yang puasa pun terkejut. Bukan yang puasa, malaikat pun terkejut. Sebab kenapa? Tak tahu berapa. Ternyata sangat banyak dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita kembali kepada pembahagian puasa sunnah yang berulang setiap tahunan. Setiap tahun adalah seperti puasa Arafah 9 Zulhijjah yang minggu lepas insyaAllah kita puasa hari Sabtu. Sekarang hari Sabtu, ya betul-betul minggu lepas Sabtu 9 Zulhijjah kita puasa Arafah. Termasuk hikmahnya adalah puasa ini untuk melebur dosa-dosa itu. Bukan zakat satu kali dosa itu saja, tak, 1 tahun. Lagi-lagi Arafah 1 tahun sebelumnya dan 1 tahun berikutnya. Juga Tasu'a, Ashura, ini belum lagi. Ini bulan hadapan akan ada Tasu'a, yakni 9 Muharram. Ashura, ini maklumlah Ashura selalunya buat bubur. Bubur Ashura. Bubur Ashura ni bubur yang banyak campur, kacang segala jenis dicampur dalam satu
hikmah dalam satu kitab ini disebutkan orang yang pertama kali buat kubur Asyura itu Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihissalam. Dikatakan ketika banjir melanda dunia ini, Nabi Nuh last minute ni tak cukup nak masak gandum tu, tak cukup, sehingga dia ambil bekalan-bekalan daripada orang yang bersamanya yang beriman kepada Nabi Nuh, dicampur, ada kacang merah, semua dicampur, dimasak jadi satu. Jadilah kubur Asyura. Sampai sekarang campur kan. Ini satu ya Allah alam ya, saya tak sesuai, tapi di kitab ini disebutkan seperti pertama kali yang membuat kubur macam itu adalah Nabi Nuh alaihissalam. Baik, puasa Tasu'a Asyura maksudnya hari ke-9 bulan Muharram. Kita selepas Zulhijjah ini akan merayakan tahun baru nanti, tahun baru Islam. Kemudian di 9 hari bulan dan 10 hari bulan kita sunah berpuasa. Dan juga pada hari ke-11 Hadi Asyar bin Muharram, daripada bulan Muharram, ini sunah berpuasa. Juga Sid bin Syawal, puasa 6, ini tahunan, puasa 6 yang ketika kita hari raya. Wal Asyuril Hurum, dan bulan-bulan haram, Zulqa'dah, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. 4 ni berulang-ulang tahunan. Wal Asyurul Awal min Zulhijjah, dan 10 pertama daripada bulan Zulhijjah. Ini puasa sunnah yang tahunan. Ada puasa sunnah yang bulanan, setiap bulan ni berulang-ulang. Bila dah tukar baru, maka puasa sunnahnya akan ada lagi, seperti puasa Ayyamul Bid, hari putih, puasa putih disebut, yang mana dinamakan puasa Bid. Bid ni putih arti dia. Kenapa dia dinamakan puasa putih? Sebab di hari tersebut, di malam, di hari ke-13, 14 dan 15, bulan sempurna. Maksudnya bulan purnama. Kalau dah bulan ni terang sempurna pada waktu tersebut, maknanya malam pun akan terang, putih. Oleh dinamakan puasa putih kerana bulan masa itu terbit bulan atau muncul dalam keadaan sempurna. Puasa putih ini disunahkan di hari ke-13, 14 dan 15, ini setiap bulannya. Dan juga ada lagi puasa sud, puasa hitam. Puasa hitam disunahkan kalau memang bulan tu ada 30, maknanya dia 28, 29 dan 30, ujung bulan. Kalau puasa putih, bulan tu sempurna. Kalau ujung bulan tu mula kurang sudah. Mula kurang, mula kecil, tambah kecil, bulan sabit. Ini adalah puasa yang berulang-ulang setiap bulan ini. Adapun puasa yang berulang setiap minggunya adalah puasa Isnin Kamis. Isnin Kamis yang juga pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW. Tapi bagaimanapun, paling afdalnya puasa ini, paling afdalnya puasa sunnah adalah puasa Daud. Puasa Daud. Sehari puasa, sehari tak puasa. Ini paling afdalnya puasa sunnah, puasa Daud. Kita akan masuk pada bab berikutnya, yang menyegerakan berbuka puasa. Masuk sunnah-sunnah ini menyegerakan buka puasa. Tak peduli ini puasa sunnah atau puasa wajib. Wahai saudaraku, hendaklah anda membiasakan diri untuk menyegerakan berbuka puasa apabila sudah yakin masa terbenamnya matahari. Perkara yang disunahkan bagi orang berpuasa, baik puasa sunnah atau puasa wajib, adalah bersegera dalam berbuka. Bersegera dalam berbuka. Ini perkara yang sesungguhnya sunnah yang mudah untuk dilakukan. Sebab kalau kita disuruh solat tahajud, susah nak buat. Kita disuruh solat sunnah banyak, susah nak buat. Solat duha, susah nak istiqomah. Tapi bab makan ni kita senang. Tapi kalau tak ikut Nabi pun, wallahu a'lam, sudah macam itu. Jadi kalau Nabi Muhammad SAW sebelum hampir buka puasa dah sediakan kurma dan ganjil. 1, 3, 5, 7, 9. Yang ganjil istilahnya sunnah ini sangat mudah untuk diikuti, menyegerakan dan membuka puasanya dengan kurma. Apabila sudah yakin masa terbenamnya matahari, pastikan dulu maghrib dah masuk, baru kita boleh berbuka puasa. Dan juga melewatkan, termasuk kesunahan puasa adalah dan melewatkan makan sahur selama
dia tidak bimbang termasuk pada waktu syak. Boleh mengakhirkan waktu sahur tadi dengan syarat dia sampai tak syak dah masuk subuh ke belum. Oleh itu lebih eloknya 10 menit atau 5 menit sebelum subuh kita sudah berhenti sahur. Tapi sahur itu sendiri disunahkan untuk diakhirkan. Diakhirkan. Dan sediakan makanan buka puasa bagi orang-orang yang berpuasa, walaupun hanya dengan beberapa biji kurma atau segelas air minum sahaja. Ini untuk kita mendapatkan pahala puasa daripada orang lain. Kita puasa, kawan kita puasa, kita bagi dia untuk berbuka puasa, maknanya kita akan mendapat pahala puasa daripada dia. Kalau dia bagi makanan kepada kita, kita pun makan makanan dia, sehinggalah kita juga memberikan pahala puasa kepada kawan kita. Kerana siapa yang menyediakan makanan untuk orang berpuasa, maka pahalanya sama dengan pahala orang berpuasa itu, tiada kurang walau sedikit pun. Kemudian berusahalah supaya anda tiada berbuka puasa atau menyediakan makanan untuk berbuka puasa kecuali dari makanan yang halal sahaja. Ini yang paling penting. Berbuka puasa bukan banyak sedikitnya makanan. Yang paling penting adalah makanan tersebut halalan dan thayyibah. Halalan dan thayyibah. Allah SWT bahkan dalam beberapa ayat menyuruh kita makan dahulu baru beramal soleh. Kulu minat thayyibati wa'malu sholihan. Kulu minat thayyibat, makanlah kalian daripada halal dan thayyibat, makanan-makanan yang halal dan thayyibat, baik untuk kesihatan kita. Jadi bukan setakat halal. Halal itu mesti wajib hukumnya, tapi thayyibat juga kena jaga. Bukan kita darah tinggi kemudian makan yang makanan yang boleh menambahkan tekanan darah. Kambing dibantainya, durian dibantainya, habis terus. Ini boleh haram nanti jadinya. Walaupun kita yang beli daging di sebelah dengan betul, dibeli dengan duit kita sendiri, tapi sebab kita tahu makanan bila kita makan ada bahaya kepada kita, maknanya dia telah memudaratkan atau membahayakan dirinya sendiri. Bukan setakat membahayakan orang lain, membahayakan dirinya sendiri. Walaupun setakat dengan makanan boleh menjadikan haram. Allah SWT menyuruh kita untuk makan dulu baru beramal soleh. Kulu minat thayyibati wa'malu sholihan, dan beramallah kalian amalan yang baik. Oleh itu bab puasa ini bukan setakat puasa yang kita jaga, tapi yang penting makanan untuk berbukanya dan sahurnya. Kemudian hendaklah anda menyediakan makan ketika berbuka dan mencukupi dengan makan apa yang ada saja dari yang halal, tanpa memilih yang sedap ditekak saja. Eloknya kalau tengah puasa kita tak pilih-pilih makanan. Alhamdulillah kalau kebanyakan muslimin atau orang lelaki ini bila sahur khususnya dia tak banyak kena, kadang dah tak makan langsung ada. Sebagian jamaah bila puasa ni tak makan dia, setakat minum air, kadang pun kurma berapa biji. Jarang yang makan. Tapi kalau yang muda-muda, yang berumur memang macam itulah. Yang muda-muda ni semangat juga kan? Kadang tak tidur sampai sahur, akhirnya kelaparan, makan banyak. Alhasil tak ada masalah makan banyak sekiranya tidak membahayakan kepada orang tersebut. Walaupun makan banyak itu lebih banyak mudarat kepada orang tadi daripada manfaatnya, baik daripada kesehatan atau daripada ibadahnya. Sebab kita kalau dah kenyang sangat ni, memang kita tak boleh buat apa sih. Berbuka Ramadan itu sendiri kalau dah kenyang, semua makanan kita makan, kemudian pergi masjid kena angin, kita kena kipas, habis tidur semua. Tak boleh buat apa, nak solat pun susah. Baik. Kemudian adalah anda menyedikitkan makan ketika berbuka dan mencukupi dengan makan apa yang ada saja dari yang halal, tanpa memilih yang sedap ditekak saja. Kerana maksud dari puasa ialah mematahkan syahwat dan kemewahan. Tujuan daripada puasa adalah kita mematahkan syahwat nafsu dan kemewahan. Oleh sebab itu orang yang puasa kemudian dia betul-betul ikut sunnah Nabi, maknanya dia memang patuh kepada Rasulullah SAW. Puasa itu sendiri sudah pahala sudah. Tapi cara buka pun ambil kurma,
ambil air kosong, ikut Nabi. Maksudnya memang patuh Rasulullah SAW. Dan subhanallah, ibadah puasa ini manfaatnya sangat banyak. Kita ni kalau tak puasa, kadang tertinggal solat di masjid tu tak fikir apa-apa. Solat fardu tertinggal tak fikir, selamba je. Tapi kalau bagi orang puasa, bila tak solat sunnah jadi terfikir, ya Allah, aku tengah puasa, takkanlah aku tak solat sunnah. Lain kalau tak puasa. Ini kalau oleh itu di sini digalakkan nanti untuk solat, untuk puasa sunnah. Orang yang puasa sunnah ini akan ada semangat untuk melakukan kebaikan, termasuk hikmahnya. Termasuk hikmahnya. Dan juga puasa itu sendiri boleh menjadi penghalang daripada maksiat. Dari maksiat. Kalau tak ada apa, ya ni kalau tak puasa dia berani bermaksiat, berani cakap kotor. Tapi ketika puasa dia fikir dia, saya tengah puasa, takkan orang puasa maksiat. Nanti tak sia-sia pula. Istilahnya puasa itu sendiri menjadi benteng bagi dia, dinding yang menghalangi dia untuk bermaksiat, dan menjadi penarik, daya tarik untuk dia buat taat. Itu hikmah daripada puasa. Oleh sebab ketika puasa kita jangan terus melampiaskan syahwat kita kepada makanan, sebab nantinya prinsip atau tujuan puasa itu akan hilang dari situ. Dan juga puasa kan hikmahnya adalah sehat. Sumu tasihhu. Kebanyakan orang yang rajin puasa ini sehat badan dia, dengan syarat dia tak balas dendam ketika buka puasa. Puasa ini macam yang disenaraikan di sini, yang ditulis di sini, tanpa ada kemewahan dan juga tanpa melampiaskan nafsu pada makanan itu sendiri. InsyaAllah sehat. Sehat dan awet muda dikatakan dalam beberapa keutamaan daripada puasa itu. Manakala mencari makanan yang sedap-sedap tidak akan dapat mematahkan syahwat nafsu, malah dia akan menguatkannya lagi dan mendorong kemahuannya. Bila kita ikuti hawa nafsu kita ketika puasa, maknanya ya sudah, nafsu tak akan terkawal, bahkan lebih liar nantinya. Lazimkan diri dengan berpuasa sunnah. Kemudian hendaklah anda berpuasa pada hari-hari yang dianjurkan syarat, seperti dianjurkan syarat untuk berpuasa padanya, seperti berpuasa hari Arafah bagi orang yang bukan haji. Puasa Arafah 9 Dzulhijjah memang disunahkan, tapi untuk orang yang haji sunnah tak berpuasa. Kerana apa? Kerana bagi orang haji sendiri di 9 Dzulhijjah mereka akan wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah lebih digalakkan untuk bertadarruk, memperbanyak doa, perbanyak zikir, meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada masa tersebut kita perlu tenaga. Jadi kalau puasa di hari tersebut, bagi orang haji puasa hari tersebut, maknanya dia akan tak ada tenaga dan lemah, sehingga nak tidur saja nantinya di Arafah. Berpuasa di hari Asyura dan Tasu'a, berpuasa 6 selepas Syawal. Mulakan puasa ini dari hari kedua hari raya, kerana yang demikian itu lebih berkesan pada melatihkan diri. Untuk puasa 6, Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Abi Al-Hajjaj di sini menganjurkan kita untuk puasa di hari kedua daripada hari raya kalau memang nak puasa 6. Sebab kenapa? Kalau kita tangguh, ya kebanyakan nanti lepas nanti. Lalu sekali macam tahun ni kita banyak open house, jamuan raya sini tak berhenti. Bahkan Syawal dah habis pun ada lagi jamuan raya. Lalu sekali Syed bin Syawal ni puasa 6 tak lepas begitu. Oleh itu dianjurkan untuk dikatakan yang paling baik adalah ketika puasa 6 Syawal ni adalah puasa kedua, di hari kedua daripada hari raya itu sendiri. Sebab itu lebih berkesan dalam melatih diri kita dari puasa. Abdul ini adalah berturut-turut. Yakni kita raya kita tak boleh puasa, haram. Kemudian esok harinya kita puasa berturut-turut. Sebab ibadah itu yang afdal adalah disegerakan. Jadi cepat bereskanlah, disettlekan cepat-cepat. Itu puasa. Tapi memang kadang kita jadi serba salah bila ada open house hari raya.
kemudian yang kita datangi adalah rumah kawan kita, rapat atau bahkan saudara kita. Macam mana kita tengah puasa tak makan? Kan dikatakan sekiranya orang yang puasa sunnah tadi, bila tak makan sedangkan dia bertamu ke rumah orang, dia tengok perasaan orang yang kita datangi rumahnya, sekiranya berkesan, maksudnya dia terasa hati bila kita tak makan, maka afdal kita batalkan puasa kita dan kita makan tadi. Tapi kalau sekiranya orang yang menjamu kita itu tak peduli, kawan biasa saja atau jamaah masjid, kita cakap kita puasa pun dia tak ada rasa apa-apa, maka lebih afdal kita teruskan berpuasa. Kita teruskan berpuasa. Juga hendaklah anda berpuasa 3 hari pada setiap bulan, kerana yang demikian itu sama dengan puasa dahar. Puasa dahar ini puasa sepanjang tahun. Sesiapa yang berpuasa 3 hari setiap bulannya, maka dia seakan-akan berpuasa 1 tahun. Yakni dahar dibahkan di sini, yakni puasa abadi. Puasa abadi. Kalau dia sepanjang hidupnya setiap bulan puasa 3 hari, setiap bulan puasa 3 hari, sepanjang hidup dia berpuasa, maknanya dia puasa abadi sudah. Sebab kenapa? Apa hikmahnya? Macam mana perhitungannya? Dikarenakan setiap 1 hari dikali gandakan 10 kali. Jadi kalau 1 hari kali 10 hari. Kalau 3 hari 30 hari. Setiap 1 bulan 30 hari. Setiap 1 bulan 30 hari. Setiap 1 bulan tak pernah miss, dia setiap bulan ada je 3 hari. Kecuali Ramadan. Ramadan tak boleh kita puasa 3 hari. Oh, saya Ramadan ambil 3 hari je Ustaz. Haram hukumnya. Tapi saya orang period Ustaz. Period tu ada had dia istihadah nantinya. Istihadah sucinya kan ada sampai 15 hari. Istilahnya nanti orang period sendiri mungkin dia aksarul haid saja 15 hari, paling lamanya haid adalah 15 hari. Lebih daripada itu nanti istihadah. Maknanya bila istihadah perempuan wajib berpuasa. Istilahnya maksimum pun perempuan tak puasa bulan Ramadan adalah 15 hari. Puasa 3 hari 1 bulan menyamai setiap bulannya adalah puasa dahar, menyamai puasa abadi. Dan jika anda memilih hari-hari putih, yakni bila 3 hari itu sebetulnya tak memastikan janji 3 hari dalam 1 bulan. Mungkin dia ambil Isnin Kamis Isnin, atau Kamis Isnin Kamis 3 hari. Atau jika dia boleh ambil hari-hari putih, yakni hari bulan purnama. Bulan ketiga itu adalah bersinar sempurna 13, 14 dan 15 daripada setiap bulan Islam. Tapi bulan ini bukan bulan Masihi, bulan Julai, bulan Ogos atau September tak. Tapi bulan Hijri. Sekarang ini kita di Zulhijjah. Itulah yang lebih baik, kerana Nabi Muhammad SAW tidak pernah meninggalkan puasa pada hari-hari itu, biar di masa pelayaran maupun ketika di dalam kota. Ini Nabi dalam satu riwayat tak pernah meninggalkan puasa putih, baik di Madinah atau Nabi ketika safar, ketika Nabi safar. Tegasnya adalah anda memperbanyak puasa secara mutlak. Alhasil kita digalakkan atau disunahkan untuk banyak berpuasa, terutama sekali pada masa yang mulia seperti bulan-bulan haram. Kita masih sekarang ini di bulan haram, bahkan sampai bulan hadapan bulan haram. Pada hari-hari yang mulia seperti Isnin dan Kamis. Isnin dan Kamis adalah masa diangkatnya amalan manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lakukan mujahadah dengan berpuasa. Ketahuilah bahawa puasa itu adalah kemuncak riyadhah. Riyadhah yakni melatih diri. Melatih diri macam mana saya ini tak boleh kawal nafsu saya. Bahkan orang yang syahwatnya terlalu melampau tinggi, sangat-sangat digalakkan banyak berpuasa orang seperti itu. Bagi orang bahkan yang bujang nak kahwin tapi tak mampu nak berkahwin sebab tak ada modal, maka digalakkan untuk dia berpuasa. Manis tatok
Untuk sesiapa di antara kalian yang tak mampu untuk menikah, maka berpuasalah. Berpuasalah untuk mengontrol daripada syahwat itu sendiri. Yani riyadatul nafs, melatih diri, mujahadah ini yang paling afdal adalah dengan berpuasa. Ketahuilah bahawa puasa itu adalah kemuncak riyadhah, yakni latihan diri, dan pokok mujahadah yaitu menekan hawa nafsu. Menekan hawa nafsu. Sebab kenapa? Sebab kita kalau puasa ini ibadah itu lama. Ibadah itu lama. Seperti kita di masjid ini kan. Kita duduk di masjid sekarang. Bagi yang iktikaf itu adalah ibadah. Jadi selama kita duduk di masjid ni, kita niat iktikaf, ya selama itu kita dapat pahala iktikaf. Orang solat 2 rakaat, selama dia solat daripada takbir sampailah salam, berapa minit dia solat, daripada pertama dia solat tu sampai akhirnya dia dapat pahala, ditulis dapat pahala. Orang puasa ni daripada terbenamnya terbitnya matahari, terbitnya fajar sampai terbenam matahari dikira ibadah. Oleh sebab itu tidurnya orang puasa pun dikira ibadah. Sebab kenapa? Sebab memang dia dalam keadaan ibadah. Bahkan wasun tuh tasbih, diamnya saja dikira tasbih. Kenapa? Sebab dia tengah ibadah. Itu kalau kita mampu untuk melaksanakan ibadah puasa ini, khususnya Isnin Kamis, kalau mampu Daud itu afdal. Banyak keutamaan dari puasa itu sendiri. Kita berazam, kalau sekarang kita tak mampu, nanti kalau kita mampu kita akan berpuasa. Paling kurang kita ambil 3 hari setiap bulannya. Setiap bulan kita perhatikan, kita ambil berat tentang bulan Hijri ini. Bila ini hari apa, 13, 14, 15 kita azam untuk puasa. Puasa di hari tersebut. Banyak fadilah daripada puasa putih itu sendiri. Puasa putih sendiri itu menghilangkan lintasan-lintasan hati yang buruk. Kadang-kadang kita ada lintasan-lintasan yang buruk. Macam ni lah, kau sia-sia lah, kau ibadah lah, tak perlu lah buat jenis-jenis macam. Jadi obatnya adalah puasa putih lah. Itu bukan apa nama? Bukan putih namanya, setengah putih jadi kan. Wallahu a'lam. Mungkin jadi kodok jadi. Yang 1 hari itu jadi kodok, yang 16 itu jadi kodok ke hari 13. Sebab kenapa? Sebab hari ke-16 itu bulan tu dah mulai berkurang. Tapi dari 13 malam 14 tu bulan tu bertambah sempurna. Sempurna 15 kemuncak dia. 16 dah kurang sampailah 28 hitam gelap. Istilahnya kalau orang dulu ni nak keluar malam tu susah nanti, perlu bawa api atau lampu. Kalau dulu kan terang bulan ni nama makanan kalau di dulu. Nama apa nama? Bukan. Pembalik kalau ke sana itu terang bulan namanya. Tapi terang bulan maksudnya 15 hari bulan ni orang dulu suka berlayar, keluar malam. Kenapa? Terang. Boleh bermain. Bahkan kita kecil-kecil dulu di kampung kalau terang bulan itu seronok bermain. Khususnya orang-orang yang berpuasa seronoklah kalau terang bulan puasa dapat pahala. Sebetulnya ibadah puasa ini kalau kita bersabar saja, ambil 3 hari, tak tahunya umur kita setahun kita puasa, setahun sudah puasa penuh, tahun-tahun yang kita lalui dilalui dengan puasa, dan pahalanya akan disimpan untuk kita di akhirat. Kita terkejut memang nanti di akhirat mendapat pahala puasa itu. Oleh sebab itu bila kita mampu puasa setiap bulan 3 hari, ambillah puasa 3 hari setiap bulannya. Sebab ibadah yang lain kita juga harapkan diterima oleh Allah, tapi juga kita mengharapkan pahala yang besar, khususnya dengan cara berpuasa. Cara riyadhah nafas, melatih diri yang paling afdal adalah dengan cara berpuasa. Ada berita yang warid bahawa puasa itu adalah setengah kesabaran.
As-sawmu nisfus sabri. Puasa adalah setengah daripada sabar. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu amali ibni Adam yudha'af lahu al-hasanatu bi asyri amsalha ila 700 dhifin. Qala Allah ta'ala ila sawma fa innahu li wa ana ajzi bih. Yada'u syahwatahu wa ta'amahu wa syarabuhu min ajli. Lis-shaimi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda ridha'i rabbih. Wa la ulufu fami shaim atyabu indallahi min rihil misik. Setiap amalan anak Adam digandakan kebaikannya dengan 10 kali ganda yang seumpamanya, dan boleh bertambah lagi kepada 700 kali ganda. Ini hikmah dari puasa itu sendiri. Berfirman Allah SWT pula, kecuali puasa saja, kerana puasa itu buat aku. Puasa ini hanya untuk Allah SWT. Maknanya seperti tadi ya, sebab kalau ibadah lain itu ada gerakan dia, ada memberi, kalau sedekah, ada bergerak seperti haji. Tapi kalau puasa dia tak buat apa-apa. Dia kehidupan dia macam biasa. Dan masa kerja dia pergi keluar, pergi pasar, beli. Orang tak tahu kalau dia puasa. Jadi jangan melemahkan dirinya dan jalan mengesor atau jalan mengheret kaki dia dan lain macam. Tapi kalau memang dia tak buat-buat, memang macam tu keadaannya, dia tak mampu lagi, tak buat macam mana. Tapi alhasil puasa ini afdal. Sebab kenapa? Sebab pahalanya dirahsiakan oleh Allah SWT. Berfirman Allah pula, kecuali puasa, kerana puasa itu buat aku dan aku akan membalasnya sendiri. Mereka tak ikut campur tentang pahala puasa ini. Orang yang berpuasa itu telah meninggalkan syahwatnya dan makan minumnya untuk aku. Orang puasa memang ikhlas kerana Allah SWT. Kebanyakan adalah ikhlas. Kerana apa? Kerana dia boleh korupsi. Nak untuk berkumur, dia boleh minum. Di rumah dia tengok tak ada orang, dia boleh buka peti ais, dia masak Maggi ke rumah. Dia tak ada orang tahu nak buat macam mana. Bahkan sekarang lagi senang, kita boleh online, ambil rider atau runner, panggil kat rumah kita. Dia tak akan tanya, dia tak ada hal dia nak tanya, awak tak puasa tak? Tapi kenapa kita berpuasa juga? Itu kerana kita takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Puasa itu adalah untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, meninggalkan syahwatnya dan makan minumnya untuk aku. Oleh itu banyak rahsia yang terkandung dalam puasa itu sendiri. Orang yang berpuasa itu baginya 2 kegembiraan. Ini bisyarah daripada Allah SWT. Bagi orang puasa ada 2 kebahagiaan. Pertama, dia akan bahagia ketika berpuasa, dan berbahagia ketika menemui Allah SWT nanti di akhirat. Bahagianya kenapa? Sebab dia mendapat pahala yang tak dia pernah sangka, tak disangka-sangka oleh ahli puasa tadi. Bau mulut orang yang berpuasa itu adalah lebih harum, lebih wangi di sisi Allah daripada bau-bauan misik, semacam minyak wangi yang baik sekali. Bau mulut orang yang berpuasa adalah lebih dicintai oleh Allah Ta'ala daripada rihil misik. Sebab kenapa? Bau mulut ni dikarenakan ibadah kepada Allah. Adapun misik tu memang bau dia sudah minyak wangi macam tu, tak ada unsur ibadahnya. Tapi bau mulut orang puasa itu ada kesan daripada ibadah. Oleh sebab di mazhab kita, bila kita tengah puasa kemudian bau mulut, makruh bagi kita menghilangkan bau mulut tadi dengan cara apa pun. Mungkin dengan cara dispray, dengan tak ada benda yang masuk kita telan, atau dengan cara digosok terus gigi, atau bahkan dengan cara dipakai sugi. Sebab majoriti ulama, yang ramai pada pendapat ulama, bagi orang puasa di mazhab kita makruh bersugi selepas zawal, selepas zuhur. Kenapa? Sebab itu kemuncak baunya. Janji dia tak tidur dia. Kalau tidur tu dah tercampur sudah. Orang puasa tidur, baunya tu campur. Satu bau tidur, kedua bau puasa. Jadi confused nanti. Tapi kalau orang ni tak tidur sampailah zuhur, memang makruh hukumnya menghilangkan bau mulut itu sendiri. Sebab kenapa? Bau mulut ni kesan daripada ibadah, dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kita kekuatan, taufik, juga keinginan untuk kita melaksanakan ibadah puasa ini sendiri. Subhanallah, para guru-guru kita atau kita
kita tengok tok guru kita, orang-orang soleh dulu rajin mereka puasa. Sumu tasihu, Rasulullah bersabda, sumu tasihu, berpuasalah kalian maka kalian akan sehat. Akan sehat, memang sehat. Bahkan orang nak cek darah selalunya cek gula kan suruh puasa dulu. Suruh puasa dulu. Apa nak sterilkan, nak normalkan darah sendiri. Macam mana kalau dia rajin berpuasa? Rajin berpuasa. Janji jangan balas dendam ketika buka puasa. Kalau ketika buka puasa semua di bantainya, ya habis. Cendol, tom yam, masak merah, masak kecap semua di bantai. Ya sudah naik lagi darah dia, kolesterol tinggi nanti. Tapi alhasil ini satu rahmat Allah SWT yang dimudahkan kepada kita umat baginda Nabi Muhammad SAW. Sesungguhnya puasa Isnin Khamis, puasa setiap bulan 3 kali sehari, 3 hari setiap bulannya, ini adalah puasa umat-umat terdahulu. Puasa Nabi Dawud itu puasanya Nabi Dawud, Nabi Musa puasa Tasu'a atau puasa Asyura, puasa mereka ada mereka puasa, tapi kita semua kita boleh laksanakan dan kita diberi kelebihan khususnya puasa bulan Ramadan. Baik, mungkin ini saja yang saya boleh kongsikan. Waktu pun sudah masuk waktu Isya. Ada salah silap, kurang lebihnya saya minta maaf. Terima kasih semuanya, jazakumullah khairan atas perhatiannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina al-ahli qutri unsa wa zakat. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tardadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa khidat ulama muhda bil khairi wa mufa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa qirra birridha minkal uyun, wa bi anna rabbana kulla tuyun qabla an ta'tiyana rusulun waghfir istur anta akramu man satar. Wa salatullahi tashal mustafana ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi linasi shifa wa ala al-ali al-kiram syurafa wa ala sahbihi al-masabihi al-qurar. Allahumma hdina bihudak wa ja'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tu'minna waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.